Yellow. Blue. Pink. Green. Cyan. Orange. Purple. Red. Lime green. Brown. Let's learn the alphabets. B. C. D. E. F. G. H. I. J.
K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Wow! One. Yay! Two. Yes! Woo! Three. Four. Wow! Five. Yes! Woo! Six. Seven. Wow! Eight. Yes! Woo! Nine. Yay! Ten.
blue. Purple. Green. Red. Orange. Cyan. Yellow. Yes! Woo! Hi, kids. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T.
V. W. X. Y. Z. See you next time!